Itu yang hantar. Seorang lelaki hilang sabar apabila sebuah kereta dikatakan telah menghalang kawasannya berniaga. Di dalam video yang viral, jelas kelihatan si peniaga secara sengaja meletakkan barang perniagaannya di atas kereta tersebut. Tidak cukup dengan itu, beberapa barangan juga telah dibaling hingga menyebabkan kerosakan kepada kenderaan. Tunggu ya hantam. Hantam. Kasih kuat sikit. Tunggu ya. Lagi. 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 Atau malam lagi kan? Besi tu. Lagi. Kasanya. Kios lagi?